Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali kepada sebuah lagi video pandang pertama daripada kami di Amans.my, di mana bersama kami hari ini adalah peranti Meizu berasaskan kepada Ubuntu Phone. Secara kasarnya, ia masih mengekalkan peranti versi Android tetapi dilengkapi dengan sistem operasi Ubuntu Phone. Dan seperti semua sedia maklum, ia berasaskan kepada gesture sepenuhnya. Apabila pengguna menatal daripada kiri peranti, mereka akan dipaparkan dengan menu akses pantas yang boleh digunakan untuk mengakses beberapa aplikasi utama. Dan apabila pengguna menatal daripada kiri ke bahagian tengah, maka mereka akan dibawa ke bahagian home screen. Dan pada bahagian kanan pula, apabila pengguna menatal, mereka akan dibawa ke aplikasi terakhir yang dibuka oleh mereka. Dan apabila menatal daripada kanan ke bahagian tengah, maka akan dipaparkan dengan ruangan multitasking untuk mematikan sesuatu aplikasi tersebut dengan menatal ke bawah pada aplikasi berkenaan. Dan kembali ke skrin utama peranti berkenaan, anda dipaparkan dengan pelbagai info-info penting untuk anda, seperti maklumat daripada kalender, cuaca, senarai mesej dan berita harian untuk sesuatu hari. Dan pada skrin seterusnya, pengguna dipaparkan dengan aplikasi-aplikasi yang terpasang pada peranti ini. Selain pengguna juga turut boleh memuat turun sejumlah aplikasi daripada Ubuntu Store. Pihak Ubuntu juga turut memanggilnya sebagai Scopes, yang mana ia berasaskan kepada web, selain memudahkan pembangun untuk membangunkan aplikasi untuknya. Pihak Ubuntu juga turut melengkapkan sokongan integrasi lagu daripada 7digital dan juga SoundCloud. Selain pengguna juga turut boleh menyunting apa yang dipaparkan pada sesuatu halaman tersebut. Sebagai contoh, pada video, sekiranya mereka tidak menyukai video daripada YouTube, maka mereka boleh menyembunyikannya dan ia tidak akan dipaparkan pada halaman berkenaan. Dari segi spesifikasi, pihak Meizu mengekalkan spesifikasi menyerupai peranti versi Android, di mana ia dilengkapi dengan skrin bersaiz 5.36 inci, kamera belakang 20 megapiksel daripada Sony dan chip pemrosesan berasaskan kepada MediaTek. Buat masa ini, pihak Meizu masih tidak berkongsi berkenaan bilakah peranti ini akan masuki pasaran tempatan, tapi mereka mengatakan pengguna boleh mendapatkannya daripada kedai online mereka dan ia akan dihantar terus ke rumah mereka. Jadi ini adalah pandang pertama secara ringkas daripada kami untuk Meizu MX4 berasaskan kepada Ubuntu Phone. 2 GB